Januari 2018 di Kampung Teluk, Sungai Petani, Kedah. Ianya juga dikenali sebagai Pusat Dakwah Darul Murtada atau MADAT. Ia merupakan pusat komuniti Islam yang dilengkapi masjid dan pelbagai fasiliti yang disediakan untuk kegunaan penduduk tempatan. Semua perkhidmatan yang disediakan adalah percuma. Alhamdulillah, Murtada Dakwah Center ditubuhkan sebab daripada inspirasi daripada almarhum Ustaz Murtada yang meninggal pada 2018, dan lepas daripada itu kita meneruskan Darul Murtada lah atau Murtada Dakwah Center ini bermula daripada pendidikan yang tahfiz dan pembinaan masjid dan pembinaan untuk kebajikan, konsep kebajikan dan dakwah yang bersifat komuniti lah untuk orang ramai ambil faedah di sekitar sini, insyaAllah. Okey, untuk di MADAT pendidikan kita, alhamdulillah kita memfokuskan kepada beberapa benda. Yang pertama, pendidikan untuk warga emas, pendidikan untuk anak-anak muda dan juga pendidikan tahfiz untuk berasrama. Macam berasrama ni budak akan duduk di sini, dan pada budak-budak yang duduk di dekat MADAT kita fokuskan pada tiga teras utama. Yang pertama, pada pemakanan memang kita sangat jaga. Kita tak bagi apa yang budak-budak nak makan, tapi kita bagi apa yang dia perlu makan, dikira kalori setiap hari oleh dietitian. Yang kedua, kita menjaga dari segi sukan ataupun aktiviti pelajar. Tiga sukan teras utama, memanah, berkuda dan berenang. Pelajar yang dah habis 30 juzuk, kita akan bagi untuk mereka dapatkan lesen scuba dari bentuk tajaan lah daripada orang ramai. Dan alhamdulillah dari segi pendidikan kita, timeline kita adalah dalam tempoh setahun, setahun setengah, pelajar akan menghabiskan hafalan 30 juzuk Quran. Semoga Pusat Komuniti Islam Murtada Dakwah Center MADAT menjadi pusat aktiviti gaya hidup Islam yang memperkayakan kehidupan melalui pembangunan nilai-nilai pribadi untuk ummah menjelang 2030.